Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel ini. Isu paling panas berkaitan pengampunan Najib. Kita telah ketahui bahawa baru-baru ini Najib telah pun mendapat isyan dan belas kasihan daripada kebawah Duli Yang Maha Mulia di Pertuan Agung sehingga beliau mendapat pengampunan daripada 12 tahun kepada 6 tahun penjara 50% dan juga denda daripada 210 juta kepada 50 juta. Banyak bantahan telah dialami dan telah dibuat. Namun demikian, kali ini benar-benar mengejutkan kita. Adakah benar pengampunan di Raja Najib itu akan dibatalkan, ditarik balik? Itu menjadi persoalan apabila laporan di Malaysia kini menyebut pengampunan Najib Safi enggan komen usul bekas Presiden Bedan Peguam. Safi merupakan peguam yang mewakili Najib di dalam perbicaraan beliau. Muhammad Safi Abdullah enggan mengulas usul untuk mencabar pengampunan bekas Perdana Menteri Najib Razak yang akan dibangkitkan pada Perhimpunan Agung Tahunan AGM Badan Peguam Malaysia esok. Saudara-saudara sekalian, adakah dengan uh, uh, dengan cabar ataupun uh, usul dengan adanya usul mahu mencabar pengampunan bekas perdana menteri ini akan menyebabkan semakan ataupun akan menyebabkan pembatalan pengampunan Najib. Ditanya mengenai perkara itu di luar kompleks Mahkamah Kuala Lumpur hari ini, peguam kanan itu berkata dia mahu pun anak guamnya tidak mahu mengulas mengenai perkara itu. Usul itu yang difailkan oleh bekas Presiden Badan Peguam Malaysia Zainur Zakaria dan dilihat oleh Malaysia kini menyatakan bahawa Majlis Peguam yang akan datang bagi pihak dan atas nama Badan Peguam Malaysia mencabar kesahihan keputusan tersebut oleh lembaga pengampunan dengan segera memulakan prosiding semakan kehakiman terhadap lembaga pengampunan dan Najib Razak. Ia juga menyatakan bahawa lembaga pengampunan dilihat sebagai bertindak ultra virus terhadap perkara 42 Perlembagaan Persekutuan dan bertentangan dengan undang-undang dalam mengurangkan hukuman penjara Najib kepada separuh dan mengurangkan dendanya kepada RM50 juta. Selain bekas Perdana Menteri itu hanya menjalani hukuman satu setengah tahun, Usul itu menyatakan permohonannya untuk pengampunan sepatutnya tidak diproses dan ditentukan sejak awal. Usul itu disokong oleh seorang lagi bekas presiden badan peguam, Yoh Yang Poh, yang berkata bekas perdana menteri itu tidak menunjukkan sebarang penyesalan atau kekesalan atas penglibatannya dalam hal ehwal 1MDB dan sebaliknya dia terus mendakwa atau menduduh bahawa mahkamah kita yang tidak melayaninya secara adil atau saksama tambahnya. Usul itu juga menyatakan bagaimana skandal 1MDB telah memudaratkan imej Malaysia di peringkat antarabangsa. Termasuk diterangkan oleh Lerita Lenz, peguam negara Amerika Syarikat ketika itu bahawa ia adalah kleptokrasi terbesar yang disiasat dalam sejarah Amerika Syarikat dan menjadi subjek dokumentari Netflix Men on the Run. Bahkan, mahkamah rayuan dalam rayuan SRC menyebutnya sebagai memalukan negara tambahnya. Pada Februari lalu, Lembaga Pengampunan mengurangkan hukuman penjara Najib daripada 12 tahun kepada 6 tahun selain mengurangkan denda 210 juta kepada 50 juta ringgit. Keputusan itu mencetuskan bantahan dan mendapat kritikan daripada pelbagai pihak. Bagaimanapun, Najib dan mereka yang sehaluan dengannya menyatakan rasa kecewa kerana pengampunan penuh tidak diberikan terhadap bekas Perdana Menteri itu. Keputusan Lembaga Pengampunan bermakna tarik pembebasan Najib ialah pada Ogos 2028. Bagaimanapun bekas Perdana Menteri itu boleh dibebaskan lebih awal atas kelakuan baik pada Ogos 2026 selepas menjalani 2 per 3 daripada hukumannya. Najib dipenjarakan selepas Mahkamah Persekutuan mengekalkan hukuman dan sabitan kes SRC Internasional pada Ogos tahun 2022. Dia juga dibicarakan atas kes lain berkaitan skandal 1MDB. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Najib oh Najib. SRC oh SRC. 1MDB oh 1MDB. Jolo. Di mana kau berada? Itu pantun yang tak pernah berkesudahan paling penting ialah pantun jolo o jolo di mana kau berada itu yang paling mahu diketahui rakyat Malaysia bila lagi jolo nak dibawa pulang ke Malaysia untuk kita ketahui cerita sebenar tentang 1MDB dan SRC Hari ini kita juga dikejutkan dengan pendedahan bahawa tak nampak bukti pun Amerika syarikat dolar 120 juta dalam akaun Najib dikembalikan ke Tanore. Anda faham maksudnya mudah difahami. Tiada bukti 120 juta Amerika dolar dalam akaun Najib dikembalikan semula ke Tanore. Maksudnya wang itu tetap di sana di akaun Najib. Pakar Pemulihan Aset Rentas Sempadan yang berpengkalan di Kepulauan Cayman memberi keterangan bahawa dia tidak melihat bukti bahawa dana 120 juta US dollar yang mengalir ke dalam akaun bekas Perdana Menteri Najib Razak telah dikembalikan kepada Tanur Refinance Corp. Saudara, itu mudah difahami. Tiada bukti beliau tidak melihat bukti bahawa dana 120 juta yang mengalir ke akaun Najib dikembalikan kepada Tanore Finance Corp persoalan besar ke mana duit itu kalau tak dikembalikan kepada Tanore Finance Corp di mana duit itu pergi kamu boleh tolonglah jawab dan tulis di ruangan komen kemana pergi agak-agaknya duit itu. Memberi keterangan melalui Zoom dari Kepulauan Keman petang ini, Angela Beckhaus memberitahu Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur demikian. Semasa perbicaraan kes saman SRC internasional berjumlah 1.18 US dollar dolar 1.18 bilion US dolar atau bersamaan 5.5 bilion ringgit Malaysia terhadap Najib Razak. Semasa perbicaraan di hadapan hakim Ahmad Fairuz Zainul Abidin, saksi bagi planatif SRC berkata, dia juga tidak melihat bukti bahawa 120 juta US dolar itu merupakan sebahagian daripada 620 juta US dollar yang mengalir keluar dari akaun Najib di Malaysia ke akaun Tanuri di Singapura pada 2013. Dia menjawab soalan semasa pemeriksaan balas oleh Peguam Najib, Harvin Derjit Singh yang menegaskan bahawa 120 juta US dollar itu merupakan sebahagian daripada 620 juta US dollar yang telah dikembalikan kepada Tanuri. Harjin Ved dalam satu soalan bertanya, saya mencadangkan, saya akan mencadangkan kepada anda bahawa dana sebanyak 120 juta US dollar ini telah dikembalikan kepada Tanuri melalui penebusan. Berkhaus berkata menjawab saya tidak melihat apa-apa yang kembali Saya tidak melihat 120 juta dikembalikan Kata beliau Harvinderjit bertanya lagi Anda nampak ES 620 juta Bukan Saya mencadangkan kepada anda bahawa ES 120 juta di dalam akaun Najib ini adalah sebahagian daripada dana AS 620 juta yang keluar dan kembali ke Tanuri pada 2013. Berkhaus bermenjawab, beliau kata saya tidak melihat bukti itu. Antara pelepasan yang diminta oleh SRC melalui tuntutan mahkamah ini ialah Najib membayar balik 120 juta AS dolar Dana firma milik menteri kewangan diperbadankan MOFINC yang didakwa dimasukkan ke dalam akaun bank bekas perdana menteri Malaysia. SRC juga menyaman Najib untuk pembayaran balik RM4 bilion pinjaman daripada KWAP, Kumpulan Wang Persaraan kepada syarikat itu yang didakwa telah diselewengkan. Sementara itu, Beckhaus memberi keterangan bahawa dia tidak pasti sekiranya ahli perniagaan dalam buruan iaitu Low Thiep Joe berada di belakang beberapa entiti luar pesisir yang terlibat dalam penyelewengan RM4 bilion daripada SRC. Dia berkata kebanyakan entiti luar pesisir ini kepunyaan seorang lagi buruan Eric Tan sebagai pemilik beneficialnya. Dia kemudian disoal balas oleh Harvin Jedrit Singh sama ada Low terlibat dalam entiti luar pesisir ini. Beliau menjawab, "Saya tidak pasti jika dia Low adalah individu yang mengawal segala-galanya," kata Bekhaus sambil menambah bahawa dakwaan mengenai Low adalah apa yang dia baca dalam laporan Jabatan Kehakiman DOJ Amerika Syarikat mengenai penyelewengan dana daripada SRC dan syarikat pelaburan negara 1MDB. Laporan DOJ mendakwa Low dan beberapa sekutunya seperti Tan terlibat dalam penyelewengan wang daripada SRC dan 1MDB melalui penggunaan beberapa entiti luar pesisir seperti Blackstone Asia Real Estate Partners dan Blackrock Commodities Global Limited dan Didakwa sebagai pemilik beneficial Blackstone dan Blackrock. Berkhaus memberi keterangan bahawa analisisnya terhadap dokumen yang diberikan kepadanya oleh Prince Waterhouse Coopers dalam kapasitinya sebagai pelikuidasi entiti luar pesisir menunjukkan Tan sebagai pemilik berdaftar firma berkenan dan bukannya Lu. Antara entiti yang dia diupah sebagai beli kuyudasi ialah SRC BVI British Virgin Islands yang didakwa menerima aliran masuk berbilion ringgit dana SRC yang berpengkalan di Malaysia sebelum diagihkan kepada pelbagai syarikat dan individu lain. Semasa disoal oleh Harvin Jerdit Berkhaus berkata, laporan DOJ dapat mengaitkan hubungan antara Low dan entiti luar pesisir. Ini kata Berkhaus berbeza berbanding analisisnya kerana dia terhad kepada analisis dokumen kewangan yang ada padanya. Pengarah Urusan Quantuma International yang berpengkalan di Cayman juga berkata bahawa dia tidak menemu bual mana-mana pengarah SRC yang berpengkalan di Malaysia berhubung urus niaga ini kerana analisisnya terhad kepada dokumen kewangan dan korporat. Perbicaraan kes saman sivil ini berlangsung di hadapan Hakim Ahmad Fairuz Zainul Abidin dan bersambung lagi. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda seperti salah satu komen daripada Brown Falcon 0137. Beliau kata saya tak kenal Jolo. Ini satu sindiran kepada Najib Tun Razak yang pernah menafikan kononnya beliau mengenali Jolo. Sekian dulu Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini kita digemparkan dengan SPRM siasat akbarkan serbu rumah dalam siasatan berkait daim. Pastinya isu ini akan menggemparkan daim dan keluarganya dan persoalan besar untuk anda dan kita semua ialah apakah yang akan ditemui oleh SPRM? Adakah bukti-bukti kukuh akan ditemui di rumah yang diserbu ini dan pastilah adakah bukti yang ditemui itu akan menuktahkan terus Daim Zainuddin dan keluarganya sebelum kita teruskan ulasan Jangan lupa bantu saya tekan butang subscribe di ruangan subscribe itu. Ianya percuma, Anda tak perlu bayar apa-apa dan ia akan membantu Anda untuk mendapatkan ulasan-ulasan terkini, isu politik dan isu semasa yang ada di Malaysia. SPRM siasat akbarkan serbu rumah dalam siasatan berkait daim. Siapa sebenarnya Akbar Khan? Bagi anda yang mempunyai maklumat siapa Akbar Khan, Tolong bantu untuk menerangkannya di dalam ruangan komen di bawah. Tuliskan, bantu kami untuk mengenali siapakah itu Akbar Khan dan apa kaitan beliau dengan Muhyiddin Yassin. Wah, wow. eh Muhyiddin pula. Dengan Daim Zainuddin. Bukan Muhyiddin, tapi Daim Zainuddin. SPRM telah pun menyiasat Akbar Khan serbu rumah dalam siasatan berkaitan Daim. Ahli Perniagaan dan Pemaju Hartanah Akbar Khan di siasat suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia berkait kes bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin. Memetik sumber SPRM dan Peguam Berkaitan, portal berita CNA melaporkan pemegang saham utama BRDB ini iaitu BRDB Development Sdn Berhad itu ditahan sementara untuk disoal siasat minggu lalu selepas rumah dan syarikatnya di Kuala Lumpur diserbu. CNA turut melaporkan SPRM membekukan akaun peribadi dan perniagaannya serta mengarahkannya mengistiharkan aset dan pegangan keuangan keluarganya. Akbar turut dijangka dipanggil semula untuk disoal siasat lagi bersama bekas sekutu rapatnya dalam masa yang terdekat. Pejabat Akbar enggan mengulas butiran siasatan itu namun seorang jurucakap berkata, tumpuan utama mereka masih untuk memastikan siasatan yang adil dijalankan. Sesatan dilaporkan tertumpu pada pemulangan saham beku bernilai US dollar 4 billion atau bersamaan dengan RM18.75 billion yang pernah tersenarai dalam Central Limit Order Book CLOB pasaran kaunter Singapura yang berdagang terutamanya saham Malaysia namun kini tidak lagi berfungsi. Selain itu, siasatan turut dijalankan berhubung urusan pertukaran pegangan saham syarikat Konglomerat Multipurpose Holding Sendirian Berhad pada akhir 1990-an dan 2000. SPRM turut dilaporkan menyasat pinjaman US dollar 140 juta unit MPHB kepada firma British Virgin Island at Bridge Bridge it uh, Bridge Unity United SA dan Strikers Development Inc yang seterusnya digunakan untuk memperoleh blok kawalan saham MPHB daripada Taikun Lim Tian Kiat Bulan lalu Daim didakwa gagal mengistiharkan pemilikan 71 aset kepada SPRM termasuk 38 syarikat, 19 bidang tanah di Selangor, Negeri Sembilan Pahang Kedah dan Kuala Lumpur, serta 6 hartana. Sementara itu, istrinya, Naima Khalid, meminta dibicarakan atas tuduhan gagal mematuhi notis SPRM yang menghendaki aset di istihar. Keluarga itu memfailkan permohonan semakan kehakiman terhadap siasatan SPRM berhubung hal ehwal mereka. Sekian untuk kali ini, jangan lupa share video ini, kita jumpa lagi untuk ulasan yang seterusnya.